Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini cikgu akan bincangkan soalan nombor 1 daripada kertas Terengganu perpisahan percubaan Terengganu 2020. Soalan nombor 1, jadual 1.1 menunjukkan unsur-unsur dalam kala 3 bagi jadual berkala unsur. Daripada jadual berkala unsur ini, kita dapat lihat nombor proton untuk natrium hinggalah ke argon. Jadi, daripada sini apa maklumat yang boleh kita keluarkan ialah susunan elektron. Berdasarkan nombor proton, kita boleh buat susunan elektron. So, natrium ialah 281. Manakala magnesium 282, aluminium 283, silikon 284, fosforus 285, sulfur 286, klorin 287 dan argon 288. Daripada susunan elektron pula, kita dapat maklumat bahawa unsur tersebut berada di kumpulan berapa berdasarkan elektron valensnya. Contohnya natrium, elektron valensnya 1, maka dia berada di kumpulan 1. Manakala magnesium, dia berada di kumpulan 2 sebab elektron valensnya 2. Elektron valensnya 2. Aluminium berada di kumpulan 13 sebab elektron valensnya 3. Bila dia kumpulan 13 sebab elektron valensnya lebih daripada 2. Kalau 1 dan 2 kita tak perlu tambah 10 untuk menentukan kumpulan. Tapi bila sampai 3 dan selebihnya kita kena tambah 10 untuk menentukan kumpulannya. Jadi sulfur berada di kumpulan 14. Manakala fosforus kumpulan 15. Begitu juga dengan sulfur kumpulan 16. Sebab elektron valensnya 6. So, tambah 10. Manakala klorin kumpulan 17. Tambah 10. Begitu juga dengan argon kumpulan 18. Kesemua unsur ini berada di kala 3 sebab semuanya mempunyai 3 petala berisi elektron. Yang kita tulis atas ni tadi ialah kumpulan dia. Kumpulan dalam jadual berkala. Selain daripada itu, maklumat yang kita tahu ialah kalau dia berada di kumpulan 1, 2 dan 13, ia adalah logam. Dia adalah logam. Daripada mana? Kalau elektron valensnya 1, 2 dan 3, dia adalah logam. Manakala elektron valens 4 hinggalah 18, elektron valens 8, kumpulan 14 sampai 18, dia adalah bukan logam. Soalan minta kita namakan. So, dekat sini kita kena lihat dia suruh namakan. So, bila namakan, kata kuncinya ialah namakan. So, mesti nama. Kita mesti tulis namanya. Nama untuk logam, kita ada 3 logam kat sini. Sama ada natrium, magnesium atau aluminium. Mana-manalah.
yang kamu suka nak jawab. Okey, cikgu pilih natrium. Tak semestinya jawapannya natrium eh. Boleh jawab magnesium, boleh jawab aluminium. Dalam kumpulan manakah logam A1 terletak? Dia berada di kumpulan 1. Eh? Namakan unsur yang wujud sebagai gas monoatom. So, gas monoatom adalah unsur di kumpulan 18. So, kata kunci di sini ialah namakan. Jadi, tak boleh guna simbol. So, kena namalah. Eh? So, AR tu namanya ialah argon. So, jawapannya argon. Okay? Berikan satu sebab bagi jawapan anda di B1. So, semua unsur di kumpulan 18, atom-atomnya wujud dalam atom argon. Apa kumpulan 18 ni? Dia telah mencapai susunan elektron oktet yang stabil. Atom argon. Mesti kamu tulis atom argon. Atom argon wajib tulis. Okey. Sebab kumpulan 18 ni diwujud sebagai gas monoatom. Jadi atom argon telah mencapai susunan elektron oktet. Kalau nak tambah, yang stabil. Kita teruskan lagi soalan. Natrium dan klorin boleh bertindak balas dengan air membentuk satu larutan. Tuliskan persamaan kimia bagi tindak balas klorin dan air. Okey. So, klorin. Formula dia. Kumpulan 17, dia adalah molekul dui atom. Okey. Cl. Bila molekul dui atom, so ada dua dekat subscript, kat bawah. Okey. Bila dia tambah air, H2O. Ia akan menghasilkan asid hidroklorik. Dan hypochlorous. Okey, asid hidroklorik dan hypochlorous. Lepas tu semak sama ada persamaan ini seimbang ataupun tidak. Okey. Good. Dia dah seimbang. Okey, soalan seterusnya. Kertas litmus dimasukkan ke dalam larutan yang terhasil. Nyatakan perubahan warna kertas litmus dalam jadual 1.2. Bagi natrium, bila tambah air, dia akan menghasilkan larutan alkali. NaOH, okey, hidroksida. So, dia akan menghasilkan larutan beralkali. So, kalau alkali, kita akan dapati kertas litmus merah bertukar biru. Merah dia jadi biru. Kertas litmus merah bertukar menjadi biru. Kertas litmus merah bertukar menjadi biru. Manakala klorin, kita akan dapati dia daripada dia akan jadi asid, asid hidroklorik dan asid hypochlorous. Maka kertas litmus biru
tukar menjadi merah, kemudian dilunturkan. Okey, kenapa ada dilunturkan? Sebab hipoklorus adalah peluntur. Dia bertindak sebagai agen peluntur. Jadi dia lunturkan ketan limas tu daripada biru jadi merah kemudian putih. Kamu boleh guna jawapan kertas limas kertas limas biru bertukar menjadi merah kemudian putih. Boleh. Ataupun nak guna macam jawapan cikgu ni pun boleh. Kertas limas biru bertukar menjadi merah kemudian dilunturkan. Nyatakan perubahan saiz atom bagi unsur-unsur ini merentasi skala dari kiri ke kanan. Okey, bila skala sama, saiz atom menjadi semakin berkurang. Maksudnya, kalau kita bandingkan natrium dengan klorin, klorin lebih kecil berbanding natrium. Okey. Ini dulu untuk soalan nombor 1.